这一次我从辽宁过来，是为了支持我的好同僚，我的好同志，不只是三大哥，包括三角石，包括李八万，包括马祖，四区一起上，一起赢。我们11月19号让希望再赢一次，你们说好不好？Dengan pilihan yang sangat-sangat penting, pilihan ini adalah untuk menentukan sama ada Sabah akan kembali ke zaman yang gelap, zaman teknokrat, zaman penyamun, zaman pencuri, dan juga zaman vacuum cleaner。我们这一次的选举是决定沙巴是否走回头路，沙巴是否会回到去那个贪污腐败盗贼统治的旧时代。尤其是我今天看到一个新闻，可能今天宣布，可能明天宣布，我们的这个最大的市城机为建国的最大的事情之一，安斯林穆沙阿曼可能会在黎巴嫩竞选，你们说可以接受吗？不可以吧，对不对？我们好不容易在2018年把穆沙赶下台，躺在那个床上，广告要拿广告来走路。结果现在卷土重来，我看他广告都可以丢掉了。他现在准备回来是为了什么？是昭示着国政乌统正在很强大的回来着。这一场选战是我们决定到底这一帮盗贼，这一帮旧的腐败的政治人物是否能够重来，回到政治的中心上。然后我们沙巴人民要决定，三嘎哥人民要决定，是否我们要，还是我们要继续的让这个改革进行到底，让大家能够，让希望联盟能够把马来西亚变得更好。kita semua baca satu berita。Yang mana Tan Sri Musa Aman mungkin akan bertanding lagi di parlimen. Parlimen mana? Limaran. Dia banyak buat kerja, saya tahu, saya terima. Banyak berita, kapan ini kah berita kah? Sama ada dia akan kembali untuk menjadi seorang YB ataupun ahli politik ataupun ahli parlimen.Dan kini adalah masa kita untuk menentukan sama ada kita mau kembali ke zaman yang lama, zaman yang gelap, yang mana ahli politik akan rasuah sehingga pilihan-pilihan pun boleh apapun tidak ada berlaku. Dan kita sudah membuka lembaran yang baru 4 tahun yang lalu. 4 tahun yang lalu kita menjayakan Pakatan Harapan.Pertama kali kita menjadi kerajaan sekutuan, dan seterusnya ada banyak perubahan telah berlaku. Salah satu Najib yang rasuah, yang terbukti rasuah sampai pilih lagi, kini sudah berada di penjara, dan masih banyak lagi.Masih banyak lagi politik-politik rasuah, politik kotor belum lagi dibersihkan. Dan saya minta rakyat sarankan, seperti keputusan 4 tahun yang lalu, kita bersama-sama sekali lagi menyokong Pakatan Harapan supaya kita membersihkan negara ini. Boleh? Boleh? Boleh. Lugo, 我们不要走回头路，我们
们不要让这些暴警回来，我们不要让穆萨曼有机会回来，我们不要让那些坐在牢里面能够跑出来，我们不要让扎伊达米利当天晚上有机会见阿贡做首相。我们只有一个选择，大家做过的这个选择不难做，因为四年前你们已经做过一次，那就是让希望联盟再赢一次，好不好？好不好？决定你要跟他商量就商量。Banyak banyak parti keluar kali ini, tapi kita kena jelas kerana kali ini pilihan raya pada kali ini adalah lawan antara Barisan Nasional dan Pakatan Harapan. Kalau Pakatan Harapan gagal kali ini, maka intinya Barisan Nasional akan menang.Si Najib akan keluar dari penjara dan semua that's the end of everything. Kita tidak mahu, dan ini adalah sangat jelas kerana kalau kita undi parti-parti lain kecuali Pakatan Harapan, kemungkinan besar mereka pada malam 19 November mereka akan menyokong UMNO dan Barisan Nasional untuk membentuk kerajaan campuran. Kita tidak mahu kerajaan campuran yang ada UMNO. Jadi jelas kita kena undi Pakatan Harapan kerana Pakatan Harapan satu-satunya pakatan yang ada kemampuan untuk tumpangkan Barisan Nasional. Betul? Jadi ini adalah sesuatu yang penting. Saya tahu bahawa ada banyak orang很多政党在比拼，我不要说谁，单单可能一个红梅选区那个选票是很差，很多政党很多人出来打，但是有一件事是清楚的，我呼吁大家把这个讯息传给朋友们，倘若11月19号当天晚上西蒙没有赢，那意味着谁赢？谁？国政赢，巫统赢。他去找他的朋友了，沙威啊，帕萨这些人都是他现在的朋友，一起去做政府。那么，唯一能够打败国政、阻止盗贼回归的，只有希望联盟这个选项，没有别的选项。而希望联盟是现在是目前马来西亚主流政治里面唯一有能力打败国政的更多，而力主他们回归的。而我们也展示过诚意跟决心，因为四年前我们大家在这个礼堂相约一起大喊马街，我们有没有做到？我们做到了，不容易，走了很长的一段路。但是，各位，民主没有白走的路，每一步都算数。我们就这样走过来了，四年了，国家开始慢慢的变好，虽然政治还是看起来混乱，但是我呼吁大家不要放弃我们的国家。这一次我们是跟所有马来西亚爱马来西亚的人站在一起，不分种族，不分宗教，不分地方，不管东马西马，不管马来人华人，不管伊玛人卡拉萨人，大家团结在一起，让国家走向对的方向。也只有希望联盟能够让这个马来西亚继续的改革下去，而不是回到去让巫统有机会优先执政，然后找来他的那帮朋友来一起做政府，那就完了。
So, saya minta rekan-rekan sedekah untuk terus menyokong perkataan harapan. Karena kalau kita maukan reformasi terus ada berlaku, kita maukan perubahan berlaku, perkataan harapan diinginkan bertekad untuk membawa reformasi dan perubahan demi negara ini. 4 tahun yang lalu kita dalam jabatan ini, kita janji kita mau kasih tumpang kalian tangkap Najib. Kita berjaya tangkap dia. Dia sekarang dikurung di mana? Penjara tajam. Dan sekali lagi saya minta rakan-rakan sedekah jangan putus asa. Banyak lagi perubahan kita mau lakukan. Dan kalau kita sekali lagi let pakatan think again, kita akan lihat lebih banyak perubahan akan muncul. Kita akan janji di sini akan memperjuangkan kehidupan yang lebih baik, masa depan yang lebih baik demi sedekah Sabah dan Malaysia. Marilah kita bersama-sama dengan semua rakyat Malaysia kali ini, satu hati, satu tenaga, satu semangat, tanpa kira kaum, tanpa kira agama, tanpa kira wan wilayah, orang Sabah ke orang Johor, orang Cina ke orang Melayu, orang Sungai ke orang Iban, kita satu tenaga, satu semangat, tumpangkan Parisa Nasional. Sekali lagi, kita menangkan perkataan. Kita boleh. Cheers. 我希望大家在这里一起 It's big. 我们剩下18天, 大概18天, 2个星期出一点。 我希望大家在一起, 让这个讯息传达出去, 让我们希望联盟能够做好做满一届政府, 而不是22个月, 做好做满一届政府, 为马来西亚带来更多的改变。 就如我们刚才讲的, 4年前我拿进跟贪腐 最大的那个官位的首相都可以抓起来, 那么意味着, 希望联盟还有很多的改革, 要为马来西亚带来更多的不一样。那么希望大家在最后的这18天冲刺，我们一起一条心，尤其是回到这个礼堂，我想起4年前我在这里帮我的这个师父啊已故的王天放，师姨妈妈站台，我们还记得那个梦想， 是要为马来西亚带来更好的明天。我们曾经做过一次这个改变，这一次我们不要失望，我们再一次燃起这个熊熊的烈火，点燃这个火箭的精神，跟希望联盟一起为马来西亚带来美好的希望。你们说好不好？
支持，因为失意也希望有，失意不也希望不会有。好吧，好，可以吗？可以。吉他。